Hari ini guys, aku akan buat meriam viral guys. Yes, hari ini aku akan buat meriam viral guys. Meriam viral ni diinspirasikan daripada Zeg Bites sebab dia ada jual meriam viral ni. Dia ada buat sekali dengan team dia. And by the way guys, korang boleh check dekat bawah, korang subscribe ataupun tidak. Kalau korang tak subscribe lagi, korang boleh tekan button subscribe tu. It's free, korang nak unsubscribe bila-bila masa pun boleh. Tak ada masalah. Untuk video kali ini guys, aku akan bagi warning, don't try this at home. And yeah, let's go and start the video. Enjoy. What's up, guys? Asal meja berabuk, sah. Hari ni, guys, aku akan buat meriam, guys. Dan meriam apa tu, kan? Yes, korang tak tahu meriam apa, kan? Meriam buluh. Tak, bukan meriam buluh. Meriam tin viral. Viral, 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 viral. Yes, bila cakap benda viral je, semua mesti akan macam, what? Viral? And hari ni, guys, aku akan buat meriam viral tu, guys. Menggunakan, entah, menggunakan tin. Kalau korang tak ada tin, apa tu engkau? Engkau buat apa tu? Yup, kita dah dapat tin and aku dah siap basuh tin ni. And sekarang pula guys, kita perlukan seletip dan macam-macam lagi. So yeah, jom kita lakukan. So jom kita terus kasih buat bapak pesepas. So kita akan tebuk guys, satu bulat. Yang pertama bulat. Lepas tu kita buat bulat-bulat-bulat-bulat sini. Nanti aku tunjuk korang macam mana. And then guys, kita kena buat petak pula. Petak besar. And then petak yang kecil pula. Nanti aku tunjuk kat korang juga macam mana. Haha. So yeah, let's go and flipping do it. Kita perlukan misal YouTube. Monetize benda ni. Jangan demonetize pula. Bismillahirrahmanirrahim. Meja aku dah lah bergoyang. Oops. Oops. Oh, bunyi dia. Aku rasa mak aku akan marah. Marah aku dah buat video macam ni. Aku dah tebuk lubang bulat ni. Tapi masalah dia aku nak tebuk lagi bulat-bulat dekat sekeliling dia. And juga guys, aku dah settlekan juga yang ini dan juga yang ini guys. Yang ini belah bawah, yang ini belah atas. Yang bulat ni nanti belah bawah sekali di mana ada clip. Apa orang panggil tu lah, tak tahu lagi. Aku kena tebuk ni bulat ni. Aku kena tebuk lagi empat ni bodoh. And aku ada pembantu. Aiman akan tolong aku bantu. So yeah, let's get into it. Yang ni, bukan tebuk je ni. Bulat ni kau semua terus. Ah, tahu, tahu, tahu. Yes! Yes! Abang akan dulu buat. Biar saya akan tunjukkan cara nak buka tin. Macam ni. Pak. Perak! Oish! Oh, tak. Hilang apa? Ini. Perak! Nampak? Tak masuk. Ya. Nampak tak? Nampak. Pahal ni. Ah, kat sini nampak ni. Pak. Pak. Ha. Uish, tu kan? Tu kan? Nampak kan? Tu kan? Nampak tak? Aduh, sakit tangan aku. Sakit kan? Uish. Yeay! So, kita akan continue buat benda tu. Ayo! Nampak? Yes. Dah siap. Yes, nice. Macam gitu eh. Oh, okay. Kenapa susu ni? Bersusu ni tu? Bersusu. Nampak tak? So, kita akan continue buat lagi empat benda ni. Okay, yeah, let's go. Okay, kau buat pula. Okay, aku buat. Oh, kau nak tengok aku buat pula. Baik guys, Aiman sebenarnya dah buat tau video ni. Tapi dia upload lambat sikit. Yes. So macam ni Aiman eh? Tebuk tengah eh? Tebuk tengah. Ha. Susah kan? Bapak ni kau pro siap? Kau tak libat. Musik, musik, musik.
Yes, kita dah pun siap. Dasinya belum lagi siap-siap. Kita okay guys, kita dah pun siap guys. Tengok, ada 4 lubang. Wow. Pilang situ. Sana. Oh, kau yang letak sana. Aduh. So yes guys, kita ada ni guys. Bawah sekali di mana penutup ni nanti, poton ni akan ada kat sini. Oh. Macam tak tahu yang kau kan. Lepas tu kita letak petak yang besar ni guys. Okay guys, dekat sini. Okay, so ya, dia macam ni. Yang ni belah bawah, bulat tu belah bawah, petak ni pun belah bawah, tapi stackkan dia kat atas ni. Oh. Gitu deh. Oh, faham lagi tak? Tengok orang explain. Ha, tengok orang explain. Kang tak tahu. Kang tak tahu lah. And then guys, korang kita datangkan dengan petak kecil ni pula guys. Oh, kita daripada letak kecil dekat atas petok ketok besar. Yang besar lah. Oh. Yeah. So first of all, kita tape lah. Terjatuh. Relax. Terlampau. Nampak tak? Bijaknya tau. Orang tape terus. Eh, tekan. Alah, tadi orang nak pegang tak lagi. Ya, tape je lah. Aduh. Tak, aku pegang tadi. Kau pakai ni. Kau bawa balik. Belum. Belum ni. Cik. Eh, bodoh! bodoh cair si. Okay guys, so nampak kan macam ni kan guys kan? Kita kasi sambung guys, sampai dah panjang macam ni. Aku akan continue lagi guys, untuk kita lekatkan botol ni dekat belah hujung ni guys. Aku akan bakar ni guys, supaya dia lekat dekat tin ni. So senang sikit, tak perlu nak gerak. So jom, kita kasi bakar! Kan dah tembus. Melekat terus tu. Pak guys, dia terus melekat terus. So korang tak perlu tape pun yang bahagian sini. Tapi korang make sure yang tak ada lubang kan. Yang ada dekat dia sini. So settle. Yeay. Yes. Sengit. Dah boleh lawan. Boleh lawan. Tak lawan lagi. Oh, tak lawan. Kau punya kalau aku lawan, aku kalah. Kau tin laici sel. Tin susu je bodoh. So, okay. Sekarang ni kita buat penutup lah guys. Yeah, let's go. So, itulah penutup kita. Bukan. Penutup ni. Okay. Di mana dia ada macam spa plug. Spa plug. Spa plug. Macam, macam benda tu ketepung. Nak letupkan dia lah. Yes. So, yeah, let's go. Kita perlukan penutup ni. And aku akan tunjukkan kat korang angle close up. Sangat. Panas pun dong. Macam mana nak buat ni? Buka ni. Sini kau pisau. Meletup lagi lah. Boleh meletup ke? Boleh. Lighter ni aku main baling-baling dulu. Ya, Mat. Aku pernah nak main lighter. Meletup kan? Nak kenapa nak ambil? Oh, tak nak, tak nak ambil? Ini dia bendanya. Tahu kan? Okay guys, so aku dah tarik benda ni. Oh. Okay, ni kita perlukan untuk kita letak dekat letak botol ni. So yeah, let's go, aku akan tebuk ni semua. I'll give you the close up. Kau ni lah. Jari kau tu kat tempat tajam tu. So, tarik. Dia ada shot tau, nak tengok. Dia ada shot. Macam ni kan? Tak payah! Kita pakai dulu. Okay, and then mari kita tebuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak? Terus. And then kita buat lubang kecil lagi satu untuk benda belon dia besar. Untuk wire dia. Untuk wire. Mana. Thank you, sister. 1, 2, 3. Bodoh. Kau tembak apa, anjing? Jom guys, kita kasih tuang spirit. Ini yang paling penting guys, sebenarnya. Kalau tak ada spirit ni, tak meletup. Ya, sebab kau boleh dapatkan dekat DIY tu. Yes, sebab tak ada semangat.
Okay, yes. Kau kena ada spirit, okay? Spirit. Ha. Yes. Bukan spirit, spirit of the coin tu. Kau jangan buat hal. Power spirit. Power kau jangan minum lah eh. Benda Allah ni. Kau orang maksudnya minum lah? So yes guys, ni kita cuba. Oh, dah settle? Oh, dah habis lah? Dah, settle lah. Oh, tu terus cucu lah? Tapi tangan aku sejuk aja. Jangan ambil lagi. Tak perlu, tak perlu. Yes, kita akan buat dekat belah luar. Test dulu, test dulu. Tu, test dulu. Meletup ke tak? Dalam ni, test. Try je. Okay guys, kita akan test dulu guys. Dah pun siap semuanya, kau boleh tengok balik. Serap. Wah, 7T. Dan juga spirit. Kita buka ni, first of all guys, korang buka ni. So kita spray dalam berapa masa spray? 10 sial. 10 lah. Okay, 10. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aduh. 6 6, 7, 8, 9, 10. Okay dah. Kau kat sini je, kau tala. Sana, sana, depan sana, depan sana. Okay. Bismillah. Roman. Guys! Jadi, guys! Panas tu. Meletup, guys. Okay, guys. So, guys. Kat sini aku akan hiaskan meriam ni menjadi meriam ketupat guys. So yeah, I'll see you guys bila meriam ni dah siap hias. Bye. Watch it how I clean up. Watch me how I clean up. Ain't nobody real. I ain't into feelings. I don't but just ease up. Just came out the arena, now I put my feet up, girl, I'm moving eager. Still I let go. I won't make a movie, but I'll make an episode. Flex a little. Okay guys, sekarang ni dah siap guys. And aku pun dah hias aku punya meriam ni. Aku panggil ni meriam Amboy ataupun meriam raya Amboy guys. Yes guys, nampak ni ada logo aku, itu Amboy. Yeah. So kalau korang nak aku keluarkan merch ni, korang just go komen kat bawah merch Amboy ni. And yes guys, ini adalah dia punya spirit. Okay, aku dah buat macam ni lah. So kiri macam memang hijau juga lah. And ini adalah untuk kau letak kat tangan. Lepas tu kau tekan. Sebab apa? Sebab nanti dia macam tangan kau akan jadi sakit. So better kau pakai ni. Jom guys, kita cuba guys. Sekuat mana benda Allah ni? Sebab tadi macam Aiman tu macam slow sikit tau. Tapi aku rasa lah, aku rasa kita okay, dalam ni. Nampak? Haa, nampak. So aku akan spring dalam 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so let's go. 1, 2, 3. Yes. It works! Yeah! So yes guys. So that's it guys untuk video kali ini guys. Kalau korang enjoy this video, just leave a like, thumbs up and don't forget to subscribe guys. Kalau korang belum subscribe lagi, korang just go and check dekat bawah korang subscribe ataupun tidak. Kalau korang dah subscribe, turn on the button notification. Kalau korang tak subscribe lagi, korang subscribe because it's free and korang nak unsubscribe bila masa pun tak ada masalah. And yeah guys, I see you guys next time in this video. Bye, peace and assalamualaikum. Pow! Watch me how I clean up, ain't nobody real. I ain't into feelings, I don't but just ease up. Just came out the arena, now I put my feet up, girl, I'm moving eager. Still I let